Bekas pemimpin UMNO Anwar Musa dan Noh Omar yang kini bersama Perikatan Nasional berpotensi menjadi calon jika berlaku PRK di 6 kerusi disandang Ahli Parlimen Bersatu menyokong Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Pengarah Eksekutif Ilham Center Hizamuddin Bakar menjangkakan kedua-duanya dalam radar PN untuk diletakkan sebagai calon kerana pengalaman serta ketokohan mereka. Noh Omar pernah menjadi Ahli Parlimen Tanjung Karang selama 6 penggal sejak 1995 namun digugurkan UMNO pada PR 2015 dan dipecat parti Januari tahun lalu. Kawasan itu kini diwakili Dr. Zulkafli Hanapi yang menyokong Anwar. Sementara Anwar, bekas Setiausaha Agung UMNO yang kini bersama PAS juga tidak dicalonkan mempertahankan Parlimen Ketereh dimenangi calon PN Clear Mohamad Noor dari Bersatu. Menurut Hizamuddin, Noh mungkin boleh dicalonkan di Tanjung Karang manakala Anwar di dua kerusi di Kelantan iaitu Gomusang dan Jeli. Dua penyandangnya Muhammad Azizi Abu Naim dan Zahadi Kecik turut menyokong pentadbiran Anwar. Bersatu kini dalam usaha mengosongkan 6 kerusi di sandang ahli parlimennya yang menyokong Anwar selepas Jabatan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia meluluskan pindaan perlembagaan parti itu.